Hello, alam kau mengelak, jangan mereka robot sebab mereka jangan cuci ada jangan Alice kencing ni jangan tamu malay tengen jero masa kencing jangan macam masa kencing siro ba di sini macam jangan juga mau no sedih jangan juga di sini kencing ni lah kencing mau ye macam macam kencing ni ada kencing jual lagi barai di sini video lima jangan bagi ni mesti jangan yang semua jual macam jual barai tapi jangan video sama jual jaya aku sana jaya. Okay, jangan aku tak video beri alih tuan ni beli orang jangan ni mesti itu jangan ada tip macam tu orang Indonesia tu apa le? Please do jangan beli one song orang no, ni dah beri awak. Beri mana beri awak? Cing lah. Oh, aku jangan tanggung yang ni le. Oh, tak ada ni apa? Jangan dia ni malu. Mana sih? Pena pun yang ada, jangan tanjat lagi deh. Pena ada mesti ya, kan tak boleh. No, saya ini. Yo, aku nak tanjat pun jalan lah. Yang ini, aku mak lelak aku, boh. Tak sah, curi ada. Wah, curi ada le. Nono curi. Oh, di mana? Kalam di. Di bea pun malam di. Jangan cera. Utan jaya jangan pucu pucu le. Bea malam di pun malam. Bea malam di lor. Jangan cera. Jangan cera lor. Kau jangan cera. Tahun curi orang yang jangan curi lagi lor. No, Mawawi. Jero, now the game is falling down. Now the game has what is it? Jero, did you win that? Oh, fine point. Yeah, you're playing like me. Jero, Jero, who's what is it? The map. Did you draw like me? Did you draw like me? Jero, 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 draw that one. No, draw that one. Okay, Jero, okay. Jangan cuit lagi jual lagi, jangan tu jual sih jual lagi. Yang mana? Jangan. Niu jual sih jual lagi nanti banyak. Yang jual mana? Jangan wei nama jual sih nalu. Yang jual lagi sih yang lu dah mesti beli mana? Ah, pipa orang ni jual berpipa. Nanti pada mana nanti pada. Eh, tapi ni sih. Jangan di dalam ni macam jual sih nalu bodoh. Okay. Nhưng chúng tôi là chúng mở thì sẽ chú lại chúng nó phải dụ liệu sẽ khai bí vào nó sẽ khai lại bí vào chúng nó sẽ khai những thằng ở địa điểm chúng nó tình hình chúng nó cố chúng nó surprise cho cô ta nhé và surprise là sau đó chúng nó chết đi ở tới sinh nhật này ở đó là tình hình nó chú đi rồi chúng nó em chú nó tình hình nó lấy ra
那边，然后就停下来。God, I'm not dead. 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 No!
ya. Tapi dah le, cina orang yang siwa le, tengah ni cina orang yang siwa le, yang siwa. Kau yang siwa ni. Now, find two more than that.